Presiden PKR Dato' Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail mempertahankan tindakan Kerajaan Negeri Pulau Pinang dalam menyelesaikan isu berkaitan kilang haram memproses habuk kayu di Sungai Lembu. Menurut Azizah, Kerajaan Negeri telah mengambil tindakan sewajarnya bagi menyelesaikan isu berkenaan. Menurut Wan Azizah, aduan penduduk telah pun diambil tindakan. Penduduk-penduduk ini memang komplain dan majlis tempatan, majlis telah mengambil tindakan dan juga exco telah mengambil tindakan. Tetapi malangnya exco telah diberi satu gambaran bahawa ada penyelewengan. Itu saya kira tidaklah wajar. Dan apabila tidak ada apa-apa, didapati bersalah dan mahkamah juga membebaskan exco, saya kira exco P itu telah selesai masalah dia. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas isu kilang haram memproses habuk kayu di Sungai Lembu yang didakwa menyebabkan berlakunya pencemaran alam sekitar.